Perlihatkanlah diri kalian, janganlah kau malu dengan wajah hodohmu. Ada orang ke? Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Wei. Bismillahirrahmanirrahim. Waja'alna min baini yadihim sabda wa min khalfihim sabda fahsyainahu fahum la yubsirun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Hilang. Terbang. Jahannam. Terbang. Terbang. Suara dia mengeri ke ni? Ya Allah. Yang tu belum sampai lagi. Bilik ni ada bilik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ibadillah solehin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Wa kros jamaah syarajan. Hadir. Perlihatkanlah diri kalian. Janganlah kau malu dengan wajah hodohmu. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Kros. Tengok lilin. Tu. Ada sesiapa yang tim lain makan lilin dekat sini? Mana weh? Hampa ni mata tajam tu, geng. Mata apa tajam? Sorry lah, geng. Abang terpaksa kena... Abang tak perasan tu, geng. Abang kena tengok persekitaran abang. Abang terpaksa kena tengok persekitaran abang. Gerol, terima kasih, Gerol. Assalamualaikum. Lagi. Abang tak nampak? Yes, abang tak perasan, geng. Abang minta maaf. Eh? Nenek, try magic gue depan muka, Nek. Hadir. Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna min baini yadihim sabda wa min khalfihim sabda fahsyainahu fahum la yubsirun. Nenek! Lagi, Nek! Lir. Tu depan. Depan kiri ya bang. Depan kiri ya bang. Depan kiri ya bang. Nenek. Dia kalau kecuk tu lah, Nek. Oh. Astaghfirullahaladzim. Apa benda tu? Apa benda tu? Apa benda tu? Mati pucuk, baik. Belakang pokok, betul. Allahu Akbar. Astaghfirullahaladzim. Takkan pocong boleh jenguk-jenguk lagu tu, geng? Bersubhanallah. Tak ada apa. Pokok tu jangan tukik sangat bang. Takut orang sip. Ha? Nenek. Tiling leng no. Okey. Allah lah dah terpadam. Anak terpadam telor. Ha, hilang dah. Hilang dah. Terima kasih, Sifu. Dia keluar sekali lagi kan kita ambush. Dia keluar sekali lagi kita ambush.
Dia keluar lagi sekali kita embus. Thank you Kak B. Dia keluar sekali kita embus eh. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Ringgit burung. Syak. Syak. Haram jodoh. Hilang. Hilang. Nenek. Nenek. Nenek, lupa kau cowok, lu layak bersama. Nenek, nenek. Allah Akbar. Nenek. Nenek. Hei. Wei. Bodoh lah. Depan tu macam ada sosok, geng. Depan tu macam ada sosok. Depan tu macam ada sosok, geng. Nampak tak, geng? Nampak tak, geng? Depan, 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 depan. Depan, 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 depan. Nek! Hei? Taubat hilang, buka lampu terang. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah, apa? Subhanallah, weh. Allah, aku depan tu, weh. Pokok nila tu bawah sikit. Pokok ni okey ya abang. Okey okey. Bismillahirrahmanirrahim wa ja'alna min bayni yadayhim sabdan wa min khalfihim sabdan fa shaynahu fahum fahum la yubsirun. Aku nampak macam ada batang. Apa nama tu ah? Apa nama tu macam ada tangkai. Tu mana? Sorry geng, aspek abang kelabu geng. Admin lebih kejam daripada haters. Tu intai kat pokok mana? Lagi tak? Ada bayang kat pokok, bayang kat pokok. Abang tengok kat kamera, bang. Abang kata kat kamera bawah nampak. Tengok kat kamera. Aduh, yang mana betul? Tengok skrin ha, tengok skrin ha, tengok skrin. Ah, abang tengok skrin kamera tu, bang. Tengok skrin kamera abang lah. Wei! Bismillahirrahmanirrahim. Lagi dek. Apa benda tu ya? Apa depan, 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 depan. Wei depan wei. Baling kasut. Abis tu aku nak pakai kasut apa? Nampak dia tadi. Oh, tu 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 tu. Kejap, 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 kita bagi ruang, kita bagi ruang. Dia main lagi, kita ambush. Dia main lagi, kita ambush. Try zoom bang. Lagi nak? Thank you, Miss Blank!
sana nenek rokok balut je. Nampak ada pergerakan. Ada pergerakan. MT Richard, thank you bro. Yang mana tempat demo, tempat dekat nombor yang tertera dekat skrin abang tu, geng. Nombor yang tertera dekat skrin abang tu eh. Nombor yang tertera dekat skrin abang tu eh. Tali apa ni, geng? Tali apa ni, geng? Tali apa ni, geng? Tali apa ni, geng? Weh, semut pun ada, weh. Ha? Tali pocong. Tali gula-gula. Tali pocong. Tali pocong. Ha? Thank you, Black. Thank you, Black. Geng, bucu-bucu dah, geng. Geng, bucu-bucu dah. Tak tahulah DJ. Wan pun tak tahu. Wan pun tak tahu. Tapi ada macam ada kesan selut, geng. Macam ada kesan selut. Kesan tanah, geng, tanah. Kesan tanah. Kesan tanah, geng. Kalau hangpa perasan. Kesan tanah yang apa nama tu? Tali pocong ni bos kita. Ha? So mana kata dia tak ada, yang tali atas tu lah. Hampa dia buat pandai ni. Tali rentas desa, tali rentas desa lah, geng. Ha, tali rentas desa. Tali mayat lu. Wah, bomo suka. Pagi mai. Siapa-siapa yang bomo mai kontak sama ai. Lai. Lai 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 lai. Lagi. Nampak kat sini ke tu? Bukan kerja syok. Ha, simpan bang, kita jual. Mantap. Ini tali tali barut bang, tali barut tu oi. Hampa ni macam-macam lah viewers. Diam-diam jangan bagi tahu. Tali apa tu, tali orang main taekwondo tu bang. Tali main taekwondo tu oi. Ada suara daripada tadi, tak ada dengar apa-apa. Tu tali pinggang nenek lah bang. Ada harga tali ni. Ha? Siapa nak main bih weh? Siapa nak main bih? Ha, siapa nak main ambil tali ni, geng? Ha. Siapa nak main ambil? Tali kasut LV nenek. Itu tali kasut lah, tali kasut lah, geng. Tali kasut saya lock 150 bang. Tali buat balun balut betul. Siapa ada tali? Ha? Siapa? Siap ada tanah lagi tu? Yes, ada tanah lagi, geng. Aku gentel, geng. Aku gentel. Siap ada tanah lagi, bok. Ha, siap ada tanah lagi. Siap ada tanah lagi. Ha, siap ada tanah lagi. Masaklah, tali tu macam kain kafan. Hmm? Lok nenek 350. Baru keluar daripada kubur. Ha? Tuan suara buat gila lah, Joker. Astaghfirullahaladzim. Allahu Akbar, weh. Depan tu, weh. Allahu Akbar, weh. Depan tu, weh. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bukan belakang aku, geng. Tepi aku. Cilintas. Cilintas. Nek!
Atas pokok. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Chong! Chong Meng Heng! Chong Ka Chong! Chong Kong Kia! Mana Nabi? Apa tu bang tadi? Mop nak kanang. Mop nak kanang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Tu. Aku tak mau cerit. Apa hati dulu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pokok lah, geng. Pokok eh, bang. Aku saja je, geng. Kalau apa nak tahu, aku saja je. Sekurang-kurangnya dia dapat tahu yang dia dah muncul. Tapi kita palau dia. Kita palau dia seolah-olah macam dia tu haram jadah. Aku dah tunjuk dah kat dia. Kat depa, tapi dia buat tak tahu. Dia lebih kurang macam tu. Zoom lagi bang, zoom lagi. Apa nampak apa-apa ke? Diamond habis dah. Terima kasih kat long. Assalamualaikum. Apa benda tu ke? Depan. Apa fokus depan? Apa fokus depan weh? Astaghfirullahaladzim. Allahu Akbar. Ini dah habis zoom. Hei? Tinggi. Tu. Tak nampak. Tapi pokok macam ni tak. Yes, ada dua ekor. Tenang. Yang mana duk ada di rumah, tenang. Apa baca waja'alna buaja'alna min bayna dihim sabda wa mikul fihim sabda fa syanahum fa mulai sirun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Dalam hutan pun dia boleh pergi. Depan. Abang pun kena sekolah lain. Itulah kata orang jangan takut orang ni. Allah Ta'ala bayar kes, geng. Kata kau orang sangat, padan muka. Dah kena sekolah lain. Allah.
Siapa nampak? Siapa nampak? Tak apa ni. Mai oi Cik Mai, kita ke negeri Penang. Mai oi bagi ramai. Bukan tu lagu. Selamat datang ke Pulau Penang, oi. Itu Kedah, Mai Cik Mai tu Kedah. Apa tak sudah bagilahlah. Kita tepat dengan entry charge, geng. Nombor tertera dekat situ. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Okey, siapa sini? Allahu Akbar! Allahu Akbar, wey! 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 Terima kasih, Mat Zoro. Terima kasih. Itu daun, geng. Itu daun. Itu daun. Itu daun, itu daun. Itu daun. Thank you, Kiki Ro! Mantap, Kiki Roro! Kiki Roro, mantap, Kiki Roro, mantap. Bar. Subhanallah, subhanallah. Wih, tu. Wih. Aku tak mau cerit. Aku tak mau cerit. Apa hati dulu. Allahu Akbar. Pokok lah, geng. Yes, dapat record. Nampak tak? Dekat tengah pokok tu. Ni. Alamak. Muka apa? Nampak tu? Aku snack kat depan tu. Benda ni aku nampak tadi. Benda apa, weh? Benda tu. Dia macam bertaring. Ni, betul-betul depan ni. Aku snack kat depan ni. Benda ni bergerak laju. First time kita nampak ni. Jenggelut benda apa? Dengar. Step. Buat lembu. Ada step. Terima kasih Puteri Seruja. Oh! Kenapa? Ni. Kat pokok ni. Pokok lah. Ni pokok ni. Tengah. Nampak? Ni sebatang ni. Ha, kau nampak ni? Tu, nampak? Haa lah. Tu pokok. Ini aku nampak tadi. Ada satu lagi. Pokok tengah ni. Oh ni. Ni pokok tengah ni. Ni. Pokok tengah ni. Ni ada. Pokok tengah ni. Turunkan game. Nampak tak? Boleh nampak jelas tak? Tu nampak? Tu. Dia setiap halus. Rambut panjang, weh. Nampak kat belakang tu? Tengah putih lari. Tengah tunggu lagi. Jenggelot tu apa? Jelas weh ni. Betul tu pokok ni lah. Ni lah. Ni pokok ni. Pokok ni. Tengah-tengah ni. Mana weh? Ha? Keliling. Tu. Salamun ala Sulaiman fi amin. Ya maksyara jin. Ya rijal ghaib. Kemari kalian. Wujudkan diri kau.
Perlihatkan menjelmalah kalian. Woo! Ni. Tepi kayu baik. Baik budak kecil, mantap. Mantap dapat. Dia ada reaksi. Nak pam-pam dulu seslo pam seslo. Budak, kat buku. Nampak budak tu? Ni one time ambil gambar. Random. Depan live tadi saya ambil gambar. Weh, muka siapa tu? Muka siapa tu? Macam perempuan. Yang benda yang kita nampak tadi tu. Yang kita nampak tadi tu benda ni. Perempuan tangan tengah tenung. Yang kita nampak tadi. Ni. Yang kita kejar tadi. Ni, yang pertama. Yang kedua. Ni. Saya tak tahu benda yang sama ataupun tak. Tapi nampak macam lain. Saya tak tahu benda yang sama ataupun tidak. Tapi nampak macam lain. Yang ni berambut panjang. Benda ni. Korang tengok rambut dia. Saya tak pernah tahu pasal jenglot ni, geng. Saya tak pernah tahu. Saya tak ada ilmu langsung berkenaan dengan jenglot. Saya tak tahu apa itu jenglot. Saya tak tahu. Siapa yang tahu boleh share dengan saya. Nampak macam muka perempuan. Mana? Buat kebahan Allah. Ang! Main lagi! Perlihatkan lagi! Dia macam ada muka perempuan kat belakang tu. Nampak tu? Bantu ambil muka belakang tu. Allahuakbar. Tenang. Muka terbiak, mata dengan muka dah terbeliak. Tu nampak tu? Dia main lagi. Tunjukkan lagi diri kau. Ya Maksudah Jin. Ya kalamu kalam. Ya kalamu roh. Ya kalamu jasad. Lihat dengan jelas. Lagi. Main. Jom kita pergi belakang dek. Macam ada sesuatu kat belakang ni. Eh? Jom dek. Dia ni bosan dia ada ni. Kalau pom cantik ni. Geng, yang lain geng, tonton geng. Serius lah, view 2.5 geng, come on lah. Weh. Tu. Ni. Ni bukan bocong gila. Ni. Alah. Banyak benda lah kat sini siut. Nampak ni? Korang mungkin tak nampak. Mungkin tak nampak sekarang. Saya zoom kan. Cuba tengok betul-betul kat belakang tu. Tu belakang tu. Siapa belakang tu? Belakang tu siapa? Nampak tak? Nampak tak tu belakang tu? Macam perempuan, rambut panjang. Pucat muka dia. Belakang tu je. Itu bukan muka tentu ya. Dia dah mati, ni jin punya permainan. Bukan al tentu ya. Jangan salah, geng. Saya support. Batu. Eh, batu bodoh sini. Koyak pakai tangan aku. Koyak saya tangan aku.
Kepala kamu. Oyak baik kulit. Oyak. Ya, oi. Buatlah haram saya datang ni. Kau okey kan? Kenalan kawasan ni. Kawasan ni jadi satu tenaga kuat. Ada satu tenaga kuat kat kawasan ni. Koyak weh. Tak main-main weh. Koyak weh. Jangan. Tahan makan apa? Weh! Bangkit, boys, bangkit! Bangkit! Bangkit kau! Bangkit! Salamun ala Sulaiman bin Alamin! Hei! Weh! Weh! Salamun ala Sulaiman bin Alamin! Ali barang. Benda yang gerak. Ada kayu. Ada kayu. Innahu min Sulaiman wa innahu. Bismillahirrahmanirrahim. Tak nampak. Looking. Buka lampu atas. Ni barang dia. Aku ingat kat situ. Wey. Ni. Wey. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya Allah, sakit di tangan aku ni. Gigil terus ni. Wey. Aku ingat kat situ tadi. Dia daripada mana sih ya? Yang mana? Mana dia? Oh, aku terzoom. Ni. Betul lah sama yang dalam gambar. Sama tak benda yang dalam gambar? Ada tuan dia ke kat sini? Kau pegang kan? Payah aku nak pegang. Kau fokus kat benda tu. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Oi, ada tuan dia weh kat sini. Ada tuan dia kat sini. Macam ada kaya dengan orang kat sini. Dalam kemah tadi kita ada cek tu kan? Tak ada. Tak tahu. Tak cek. Fokus. Ya, aku dapat kacau orang. Kan terang tu. Tak ada zoom eh? Tak ada zoom.
Bebek tangan pun sana, bebek. Bebek. Lap dulu kalau ada darah. Oi, seram bodoh menatang ni. Bangang betul lah. Kenapa dia bau macam bau kemenyan lah? Jangan pegang pakai tangan. Apa benda tu? Tak tahulah dia nak. Apa nama dia? Oh! Wih. Weh, jijik siang kau. Weh. Boleh tunjuk ke? Siang. Lusuklah anak. Jangan pegang tangan. Busuk sial. Tengok tangan ni. Ni nampak kesan ni. Weh, dua kepala ke apa? Weh. Dua kepala weh. Weh, dua kepala. Bismillah, bismillah. Rambut hidup weh. Rambut ni hidup. Taring Wan. Saya tak pernah tahu pasal jenglot kan. Ini kali pertama. Tiga ke dua? Dua. Ui, hujan. Hujan. Saya tak pernah tahu pasal jenglot kan. Ini kali pertama kan. Dua kepala. Dua ke tiga lah. Kenapa kau nampak dekat kem tiga? Dua. Barang tak baik ni Wan. Benda ni yang saya nampak bergerak-gerak daripada tadi. Mula-mula saya dapat snap gambar. Bismillahirrahmanirrahim. Apa kita mana ada barang tu semua? Jangan pakai tangan luka. Bismillahirrahmanirrahim. Ini siap bawa apa ni tu? Oi, kuat baru tak boleh main aku saya dengan datang ni. Ni nak tawarkan pun tak guna ni, orang punya ni. Ni barang orang ni. Tak nak tahu. Kenapa dia lebok lepas kat sini? Nak tahu macam ni takkan nak tahu macam biasa. Ini bukan barang sini, ini barang orang. Ya tak sepasal yang tuan datang mengamuk sini kan. Kereta semua dah dekat bawah. Siapa woi? Ada orang woi. Dia tahu barang ni kena angkat ni. Tengok. Kau punya barang ke? Tengok. Suluh belakang. Takut kena empuk belakang ni kan. Tengok. Kok ada buka ni. Kok bukan satu ni. Lepas tadi kita nampak lebih daripada satu. Ada orang. Okey. Kalau boleh buka terus. Assalamualaikum. Benda ni kita nak biarkan ke? Tak tanam balik. Kalau aku jadi aku tanam balik ke? Sudah. Nak buat macam mana pun tak tahu. Masyaallah. Kuat weh. Kuat weh, sumpah kuat. Assalamualaikum. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Wahai makhluk Allah yang dijadikan daripada api. Wahai makhluk. Busuk sial bau dia. Oi. Orang ke? Aku dengar ini. Kalau kau nak melangkah kau keluar. Benda siapa? Kedua jadi kawasan dulu. Kawasan mana dia? Kawasan apa? Kebun? Tak ada apa? Tak ada? Soalan ni tarah habis ni. Kau jaga tempat kemah tu. Kemah tadi tu aku tak pernah nampak lagi.
berinteraksi denganku. Siapa pun kalian kemari. Wujudkan. Wujudkan lagi. Bangkit. Bangkit. Bangkit kalian. Tunjukkan keberadaan diri kau. Siapa tuanmu? Ya, Maksyarudin. Lagi. Perlihatkan dengan jelas. Kuku dia macam bergerak. Kuku dia ni. Macam dia nak bangkit. Kuku dia bergerak. Perhatikan betul-betul. Alamak, terang pula. Ni. Yang kita nampak dia putih. Ha, ni putih. Ni hitam. Satu lagi. Ni. Nampak ni? Ni putih. Nampak tu? Nampak tu? Ke atau memang yang ni? Tak pastilah. Betul-betul rambut ni sama. Ha kan? Aku rasa bukan satu ni, macam-macam ni. Ha, bentuk macam sama, cuma colour dia, warna dia. Warna dia lain-lain. Yang ni hitam. Kalau tengoklah. Benda? Ha? Kepungut dia tu? Mana aku tahu, aku tanya aku. Macam usus warna. Depan depan eh. Terima kasih Willy. Tengok ni. Ah, ha, saya siap zoom lagi. Aku tengok. Hodoh amat muka dia. Enggak ada ubat, bau busuk. Aku tenang. Ha? Tak masalahnya macam bergerak tenang. Hmm, boleh. Dia bergerak ke? Dia macam bergerak. Jap, try fokus eh. Tengok fokus kuku dia. Ah, ah, nampak. Nampak tak bergerak? Ui, nyamuk siut sini. Dia geli saya tengok muka dia. Orang buang tu, bos. Orang buang tu, orang buang lah. Kenapa dia kacau aku pula? Aku benda dia ikut atau kan risau tu. Korek satu lubang. Satu lubang besar. Satu lubang besar. Dalam tau, dalam. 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 Benda yang saya cari tu. Mana? Dalam. Ha. Korek dalam tu lah. Dalam betul. Atau aku nak tutup, aku nak tanam dia. Assalamualaikum ala Sulaiman fi alamin innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Dia macam keluar asap. Nampak? Dia macam keluar asap. Nampak? Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tinggal kalian di sini. Sehingga kayu ini. Kayu ini. Ranting ini bertukar menjadi pohon yang besar. Sehingga itu sekiranya tidak tumbuh selagi itu kalian berada di sini.
Bismillah tawakkaltu ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahu akbar. Allahu akbar. Tutup semua, tutup, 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 tutup. Laju, laju, laju. Tutup laju. Tutup laju. Tutup laju, tutup. Jangan bagi dia tanda. Jangan bagi dia tanda. Jangan bagi kesan jejak pun. Orang nampak. Tutuplah dengan daun ke apa pun, dia tak kisah. Jadi jangan ada orang nampak. Kalau ada ranting-ranting, tutup dengan ranting semua. Nampak macam tak ada orang, pernah orang melalu kat kawasan ni. Assalamualaikum. Ada something. Yes. Ada sosok. Ada sosok di situ. Wujud. Tu dia tu. Innama amruhu iza arada syai'a qala lahu kun. Hadir. Ada sosok, ada sosok kat situ. Siapa nampak? Itu dia. Ada sosok di celah tu. Hilang sudah. Sudah hilang, sudah hilang. Dah hilang sosok di situ, dah hilang. Dah hilang dah sosok kat situ tadi. Ada sosok putih tadi kat situ. Boba, boba, boba. Daripada gua panggil Satpol. Ya, panggil aja. Ya, bukan kata panggil Satpol. Ayo, mau panggil presiden juga bisa. Ayo settlekan. Adit. Mana tadi kakak? Itu dia. Cantik, cantik, cantik. Cantik sekali. Okay, mantap. Ada penampakan hujung tu. Itu dia. Woi, ada sosok perempuan, ada rambut. Mantap, Pak Karim. Macam kita mau. Mana tadi? Mana tadi? Tak ada. Dah hilang. Tak ada, dah hilang lah. Tengok. Assalamualaikum. Okey, nenek suka duduk atas tu. Dekat batu tu nenek suka duduk. Dekat atas tu nenek suka duduk. Jadi sambil nenek duduk atas, puteri akan mandi kat sini tu. Celah-celah tu. Tu lah. Celah-celah tu rambut panjang tu. Nampak tak? Tu celah tu dia buat apa tu mandi tu.